Pertama sekali, sediakan bahan seperti di atas. Juga ayam kepada beberapa bahagian yang kecil. Kicap manis, pure sesame oil, sos berperisa tiram dan kicap lemak manis. Nyalakan api. Sediakan juga cendawan. Masukkan cili kering, halia dan bawang putih. Kacau sehingga rata. Masukkan potongan ayam kecil-kecil tadi mengikut ukuran itu sendiri. Masukkan pula lada hitam. Tuangkan sos tiram mengikut kuantiti yang dimasak. Kacaukan semua bahan sebentar tadi dengan rata. Masukkan pula cendawan. Bagi persediaan kuah, tuangkan air mengikut kuantiti yang dimasak. Masukkan garam dan gula secukup rasa. Biarkan selama beberapa minit. Tepung jagung bagi memekatkan kuah. Masukkan pula kicap manis. Tuangkan sebatian tepung jagung tadi sehingga kuah menjadi pekat. Letakkan satu lagi kuali untuk masak mie dan sagat carrot. Setelah kuah siap, masukkan kuah ke dalam mie tadi. Masukkan sehingga membanjiri. Masukkan carrot. Masukkan pula telur mengikut kuantiti yang dimasak. Sikit lagi nak siap. Tada! Selamat mencuba!